Ha, jumpa live lagi. Ha, down the way aku nak balik kan, buat live. Asal si baby tu koyak ke? Koyak kan? Itulah aku cakap aku malas. Aku kalau cakap kan, aku tak payah nak keluar gambar IC orang lah, gambar orang lah, nama orang, tak payah. Aku sini-sini pun koyak gambar. Lepas tu nak bercakap dengan aku macam mana kan? Aduh, tu yang aku malas tu, aku kesian kan. Kena terus terduduk, tersandar, pegang telur. Kenapa? Koyak bang kan? Bila aku mengata balik, oh itu tak boleh, ini tak boleh, kena setakat ni, sukatan dia banyak ni, kena tapis, kena agak-agak. Oh, kena kat aku semua nak kena ikut peraturan yang selesa untuk dia. Dia mengata kat aku, ngutuk aku, fitnah aku. Ada dia tanya kat aku, bang, had dia kat mana bang? Setakat mana saya boleh mengata kat abang? Setakat mana? Apa yang saya boleh kata dan apa yang saya tak boleh sentuh? Ada dia tanya? Tak ada, dia main langgar je kan? Kalau dah main langgar, kita langgar je lah. Dia macam ni. Bila kita main media sosial Facebook ni kan, okay, kau nak adakan sesi apa? Nak adakan sesi apa? Kau nak adakan sesi berbincang, kita bincang. Nak adakan sesi berkongsi pendapat, kita kongsi pendapat. Nak adakan sesi maki-memaki, kita maki-maki je lah. Apa masalah kan? Jadi kat sini tengok siapa tak gentle. Orang terjah aku, kata kat aku buat pekak, aku buat tak tahu je kan? Ini kepala askar ni, dia bukan reti bahasa sebenarnya. Aku cakap kau, aku duduk dalam askar lu, babi, pukima, anak haram, ni semua sarapan pagi. So korang kalau tak biasa, janganlah cuba-cuba, nanti kena, nanti tak tahan. Aku tak payah sebut tepat, aku sebut sindir-sindir. Panas aku cakap kau kalau kena. Sebab apa? Aku punya bahasa ni memanglah kan. Tu kawan aku si Jono, bekas UTK lah, dia pun cakap kat aku, kau punya bahasa na'uzubillah teratur dengan baik susunan ayatnya, tapi terasa sampai kelimpa paru-paru, jantung, buah pinggang kan. Jadi aku mana ada maki orang, tak ada. Aku tak maki orang muka-mukaan, tak ada. Aku kalau cakap sindir-sindir je. Sindir pun terbakar dengan kau, apatah lagi aku cakap tepat-tepat kan. Jadi so aku nasihatkan dekat orang-orang yang nak acah-acah pandai, nak acah-acah mengutuk aku tu, kau pastikan kau tahan kena kutuk. Jangan kau mengata kat orang tak apa. Bila orang kata kat kau, kau mula keluarkan kau punya peraturan. Kau siapa nak bagi peraturan, nak mengata kat kau, oh setakat ni saja boleh, ni tak boleh? Kau siapa kan? Kau mengata ikut sedar tekak, aku pun ikut sedar tekak je lah. Gentle lah kan, sama-sama terima lah. Aku mengata kat kau ikut cara akulah, takkan aku mengata kat kau ikut cara kau. Sedap lah kau ikut cara kau kan. So kalau nak bercakap, nak hidup cara aman, jangan kacau orang. Sebab kalau kena kacau balik orang, ni aku cakap ni, aku punya posting, kalau aku mengata, aku tak ada bagi satu view yang tepat pada orang, tapi dia terasa mengelejak tu. Bagaikan nak gugur dah jantung dia, aku tengok kalau dia kena. Aku kata dahsyat gila kan. So belajar daripada benda-benda macam ni. Jaga sikap. Kau tak ada kena-mengena, kau duduk diam. Kau nak kecang-kecang orang, kau siapa? Betul tak? Kau buat hal kau. Nak bercakap tentang isu semasa, nak bantu masyarakat ke apa ke, cakap lah. Jangan kecam orang. Kau kecam aku, aku gelak je tengok. Sebab apa? Aku tengok gambar kau, aku tengok muka kau. Kata budak ni kalau kena ni sekarang dengan aku, sepatah dua kata je kena, nangis kau kan? So pilihan di tangan anda. Kalau tak nak kena, bukan kena kejam, kena sindir. Aku sindir pun cukup dah. Aku sindir pun boleh rentung tau. Sebab aku belajar, aku memang dilatih dulu untuk untuk buat benda-benda yang berbentuk motivasi, psikologi ni. Aku memang training benda ni kan. Jadi aku tahu macam mana aku nak bercakap dengan orang ni. Kalau aku cakap orang ni rasa macam mana. Aku tahu. Tengok muka pun tahu. Ini kalau melalak macam ni, gunggang ni, kalau aku bakar ni kang, 4 patah ayat je mesti koyak, tak boleh tidur malam, tak lalu makan. Sebab kita melihat dia dalam banyak sudut. Satu-satu benda tu kita tengok dia dalam banyak sudut. Bukan kita tengok satu sudut je, kita tengok banyak sudut. Ego dia macam mana, sembang dia macam mana, kan? Emosi dia macam mana, semua tu kita tengok. Kita perhati hari ke hari, kita perhati, nanti kita jumpa. Kat mana kalau aku cuit dia ni kalau dia hilang akal. Aku tahu benda tu. Kan? Kat mana aku cuit dia, dia boleh nangis. Kat mana aku cuit dia, dia boleh sedih. Kat mana aku cuit dia, dia boleh ketawa balik. Dalam 1 jam aku boleh buat orang tu menangis, aku boleh buat orang tu sedih, aku boleh buat orang tu seronok, ketawa. Aku boleh buat orang tu diam, pilu. Aku boleh ubah-ubah mood orang tu dalam 1 jam. Macam mana aku buat? Itu gifted lah, kelebihan aku, kan? Yang ramai orang akan dengki. So kalau setakat baby born tu, alah, aku sebenarnya kesian. Dah lah keadaan dia macam tu kan, aku bakar-bakar dia lagi lah, kesian kat dia kan. Jauh dia merantau tu, kesian kat dia. Tapi dia tak kesian kat diri dia. Duk sibuk nak cuit-cuit orang kan, orang cuit dia. Aku tak cuit pun tu, kan? Aku sembang. Itu pun dah kentung lah ha. Tersandar kat kursi, gambar orang hantar kat aku, pegang telur lah. Macam mana? Tapi orang tam aku siap keluar record, siap keluar tu, keluar ni, nombor IC, gambar aku semua keluar. Aku relax je. Sebab apa? Aku tak nak buat macam tu. Sebab orang yang buat benda macam tu, aku boleh saman. Kalau aku buat benda yang sama, pergi keluar gambar orang, pergi bubuh nama orang tempat-tempat macam tu, kan orang tu saman aku pula. Aku tak nak bagi peluang orang buat duit kat aku. Aku nak buat duit. Jadi aku tunggu, aku kumpul. Nanti ada masa kita buat lah. Tadi kita orang meeting kat Tropicana pun pasal-pasal lawyer ni lah, kan? Korang siap? Jangan sampai aku dapat kutip satu benda yang jelas fitnah. Ini kau lah. Tahu? Kalau kau tak ada duit tak apa, sekurang-kurangnya aku bankrupt dengan kau. Aku bankrupt dengan kau. Kan? Okay, so tutup live ni. Aku nak kena teh sat. Lepas tu balik lah, lagi apa. Alright, so tak ada apa. Ada apa nak tanya? Tanya. Yang ni ke edit gambar kapal tu? Aku boleh macam-macam. Edit pun boleh, tak edit pun boleh. Kalau aku tengok orang tu bodoh sangat kan, sampai dia tengok gambar pun dia tak reti nak menilai, aku bagi gambar apa ni, gambar ala utuh pun dia akan kata tu gambar kapal terbang. Macam tu lah. Dah bodoh sangat. Bagi gambar bodoh pun boleh seimbang. Muhammad Lokman Fikri, waalaikumsalam. Kan? Jelas orang kalau tak tahan kena sindir. Aku ni orang mengata aku tepat-tepat, tapi aku sindir je, kan? Sindir je. Aku pun korang pun tak tahu aku ngata kat siapa. Tapi orang yang terasa ni aku tengok mengelejat, rentung, kan? Sindir je tu. Aku bukan cakap tepat-tepat pun. Kalau nak saman pun tak ada point tu, kan? Saman apa? Tu baru sindir. Kalau aku cakap tepat, aku ingat dia punya jantung semua meleleh keluar ke mulut tu. Sakit hati, mau keluar api ke kepala tu. Sekarang ni kita tengok ada 3-4 ekor yang dia ni tak ada kerja, dan dia ni adalah golongan-golongan orang yang bermasalah. So depa ni akan duduk di laman sosial ni macam budak-budak. Dia usik sana, usik sini, kata orang sana, kata orang sini, sebab dia tak ada idea. Dia bukan orang yang bijak pandai. Dia bercakap isu-isu yang buang masa, isu-isu nak cari hal dengan orang ni. Dia bukan cakap benda-benda yang boleh membangunkan semangat orang-orang Melayu ke, membangunkan, membina semangat anak-anak muda. Bukan, dia bercakap isu-isu nak cabar-mencabar, nak challenge sana, challenge sini, nak tunjuk dia hebat sesama Melayu. Ni ya dia, kan? Jadi benda-benda macam ni kalau jebat dah ke layan, image rosaklah image dia. Tapi sekali-sekala aku suka jugalah jadikan hiburan. Aku pergi sindir-sindir kan. Nasiblah siapa terasa siapa terasa cili dialah. Siapa terasa pedas dialah makan cili kan. Siapa terasa payau, dialah menjilat. Lebih kurang gitulah pantun dia kan. Siapa terasa bau sotong, dialah masuk dalam dalam kain nyuruk. Sebab dalam kain ni kan. Dia kalau mengata, dia orang kalau mengata kat aku, ada telefon tanya, "Bang, saya nak mengata kat abang, peraturan dia, had dia, limit dia macam mana bang eh? Ada susunan tak? Yang ni boleh, yang tu tak boleh." Tak ada pun kan. Dia main terjah je kan. Aku pun terjah je lah kan. Dah nak adakan sesi kata mengata, tengok siapa punya kata lah power. Kalau kau tak pandai nak mengata, janganlah mengata. Kau kena kata balik, nangis. Mula tersandar kat kursi, duduk pegang telur. Apa kejadah eh? Kan? Aku suka bagi orang overconfident, no? Bagi orang tu rasa macam jebat ni penakut, jebat ni penakut. Aku suka. Sebab apa? Bila dia rasa macam tu, dia akan overconfident. Bila overconfident, dia less preparation, persediaan tak ada. Orang macam ni nanti aku pergi jentik-jentik je, pak semua habis. Bagi dia betul-betul semangat, overconfident, masa tu baru senang. Sebab orang yang overconfident, dia mana ada fikir panjang, dia mana ada preparation. Faham tak? Aku suka bagi orang overconfident, yakin sangat. Macam mana yakinnya kamu kan? Tiba-tiba kan aku muncul, lari masuk kain bini. Sama lah ni semua, puak-puak ni sama lah. Dia orang mana ada kerja tu. Alah, dia nak cakap pasal isu ekonomi lah, negara lah, bangsa lah, anak lah, apalah semua ni, negara politik lah, Melayu lah, apalah semua. Tanya dia, ekonomi dia dah susun dengan baik belum? Kan? Dia sendiri pun tak boleh nak urus hidup dia, dia nak cakap pasal orang. Kan? So dia urus dulu hidup dia. Duduk pun kaki lima, meniaga pun tak seberapa, sembang pasal orang yang nak bercakap kat laman sosial ni tu. Macam Donjai tu, Volkswagen Polo, paling tak ada pun duduk, Fair Lady tu paling lama kereta dia, Fair Lady kan. Tu macam Ujang tu, motor saja harga 100,000 lebih. Macam jebat, duduk diam-diam, ada juga bisnes kan. Duduk kereta BMW, walaupun dia lama, walaupun dia buruk. Engkau orang lah kata dia buruk, kereta aku tak buruk kan. Walaupun dia kereta lama, kau cari kereta yang sebaya dengan ni. Kereta engkau tu, kalau dia hidup selama kereta BMW aku ni, aku rasa dah jadi kebayam kereta engkau. Kereta aku tak, kereta aku duduk dalam selesa. Ini yang korang tengok, korang belum tengok yang lain lagi. Korang banyak lagi tak tahu pasal jebat ni, duk dengar fitnah yang banyak. Satu hari besok aku tunjuk kan. Nanti kita menunjuk, orang kata riak pula. Nanti satu hari aku tunjukkan korang, satu aku tunjuk. Masa tu aku tak tahu lah, ada orang usahkan rentung jadi arang, jadi abu tu pun menyala lagi kan. Okay, so ada apa-apa nak tanya, tanya sekarang. Siapa tak faham apa, nak tahu apa, tanya. Kes apa? Wanted tu dia macam ni. Dia dulu Donjai pergi gatal buat report. Masa tu aku bergaduh lah dengan Donjai ni. Dia pergi buat report kes aku training kat padang tembak tu. Pergi menembak padang tembak tu kan, aku ada buat skill kan. Teknik-teknik menembak sambil rolling, sambil berlari, tu kan. Jadi Donjai ni dia pergi buat report. Jadi bila dia buat report, dia kata aku punya training tu bahaya kan. Jadi bila dia buat report, polis ni aku pun tak tahulah, dia kata dia kontak aku tak dapat ke apa ke, aku tak tahulah. Dia pergi wanted dengan aku dalam sistem. Tapi tak adalah gerakan memburu atau menangkap aku, tak ada. Aku pun tak tahu apa-apa kan. Sebab aku fikir nak report apa kes menembak tu. Menembak tu kat padang tembak kan. Jadi rupanya polis ni dia memang nak panggil aku lah, nak ambil statement. Tapi dia tak kontak aku. Lepas tu dia wanted-kan aku dulu dalam sistem lah. Aku pun tak tahulah. Aku dah pergi kan, aku pergi balai lah, aku pergi hantar bantuan frontline lah apa semua. Aku cakap wanted, aku tak ada polis mentahan aku kan. Rupanya betul, memang wanted. Okey, sebelum cerita wanted tu, polis tu dia last kali dah beberapa bulan lepas Donjai buat report tu, dia telefon aku daripada Johor. Dia telefon, dia kata, bang, boleh turun Johor tak? Saya nak ambil statement. Jadi aku cakap statement kes apa pula ni? Dia kata kes training menembak tu yang dalam video tu. Aku cakap, oh yang tu jadi kes ke? Tak ada bang, kita nak tahu tentang video tu lah. Jadi dia suruh aku bawa lesen pistol, dia suruh aku bawa maklumat-maklumat apa semualah. Dokumen-dokumen yang ada, buat salinan untuk bagi kat dia. Jadi aku turun Johor. Aku turun Johor atas kos sendiri tau. Minyak sendiri, tol sendiri, hotel semua sendiri. Jadi bila aku turun, aku pergi bagi statement kat dia. Aku bagilah lesen senjata aku apa semua, aku bagilah kat dia kan. Jadi pihak polis dia berpuas hati pasal training menembak tu di padang tembak. Bukannya aku tembak dalam kebun ke belakang rumah, bukan, kat padang tembak. Dan aku ada lesen pistol Glock 19 aku gunakan tu, ada lesen. Aku ada lesen pistol. Jadi bila aku ada lesen, aku training di tempat yang betul, aku bersama profesional-profesional yang buat training tu. Yang training dengan aku tu budak-budak XXUTK tu tahu. Hak jenis tembak-tembak belon bawa ketiak ni tahu. Jadi memanglah orang awam tengok dia kata oh bahayalah kan, sebab dia bukan dalam bidang tu. Tapi bagi kami tembak macam tu biasa. Korang belum pernah tengok lagi letak tapak tangan kat papan celah-celah ni. Kan? Tapi tengok orang lah. Aku kalau nak bagi tangan aku suruh tembak macam tu, aku tengok si penembak tu, body tu, aku tengok dia okey ke. Kalau dia tak okey, aku pun takut. Jadi itu saja. Selesai aku bagi dokumen maklumat ke, pihak polis dia nak buat kes apa kan? Bukannya kita menembak guna senjata tak ada lesen, kita pergi tembak dekat belakang rumah, bukan di lapang sasar. Bukan kita pergi menembak macam tu. Kita menembak tu semua dah ikut peraturan, prosedur, tempat yang betul, mempunyai lesen, di kelab menembak. Jadi lepas habis statement, Donjai ni pula dia pergi tarik report dah. Dia tarik report dah lama. Jadi itu yang IO tu kata, dah lah tarik report, lepas tu tak bagi tahu pula tu. Saya dah wanted dengan abang pula dalam sistem. Statement, lesen ni semua tak apalah bang, settle lah ni semua. Nanti saya brief J, kalau tak ada apa-apa lah ni. So aku pun balik lah lepas statement. Mana ada dia tangkap aku pun. Cuma dia bagi tahu akulah, dia kata saya dah wanted dengan abang tau, tapi tak apalah kalau polis mana-mana tahan abang, abang bagi tahulah kat dia, suruh kontak saya. Jadi aku ingat maksud dia tu mungkin dalam sebulan ke apa ke clear lah wanted tu. Dia ambil masa lah kot. Rupanya sampai berbulan-bulan tak clear wanted tu. Sampailah keluar mamat-mamat bingai ni pergi ambil maklumat dalam komputer polis tu, pergi dedah kat laman sosial kononnya aku wanted apa semua ni. Mana ada wanted dah. Kes sudah habis. Faham tak? Jadi itulah isu wanted dia. Sebab tu bila ada aku kena tu hari, yang aku kena tahan dengan Kelang Utara tu kan, ada polis tu datang, budak lagi lah polis tu datang. Kau kes apa wanted ni? Cakap. Aku jawab aku mana tahu. Cakap entah, aku tak tahu. Korang polis, korang check lah. Wanted tu kan polis yang buat. Lah kau buat-buat tak tahu pula. Dia buat macam tu kat aku. Aku kata alah hai budak ni, dia nak bergurau pula kan. Mana ada. Kalau aku wanted dah lama dah polis Johor tu datang kutip aku. Tahu. Orang-orang macam jebat ni biasalah. Ada orang sakit hati, ada orang dengki, ada orang berdendam. Adalah tu semua mesti ada kan. Jadi ada orang dia ambil kesempatan, ada orang dia nak buat kianat, ada orang nak buat naya. Biasalah tu. Yang penting jebat dahaka duduk di tempat yang betul. Jangan buat benda-benda yang salah. Faham? Jadi walau apa pun kau selagi duduk di tempat yang betul, kalau kau kena naya, kena kianat pun kau boleh fight balik. Faham tak? Itu je cerita dia. Wanted apa? Itu wanted tu. Hai, sampai tersebar kat laman sosial. Aku sendiri telefon IO tu. Donjai pun telefon IO. Bos, apa hal wanted jebat tak clear lagi ni sampai viral kat Facebook? IO tu sendiri cakap apa? Korang pergi buat report. Siapa yang viralkan tu. Itu yang kita orang buat report lah. Sebab tak boleh nak salahkan IO tu. Dia bukan bahagian IT untuk nak clearkan wanted tu. Faham tak? Okey. Benda tu akan jadi ada kes kalau kau pergi buat training menembak tu bukan di tempat yang betul. Maksudnya kau pergi training menembak tu belakang rumah ke tepi lombong lah. Yang ni kau buat video, kalau dapat polis ada report, ada kes tu. Pasal apa kau melepaskan tembakan di tempat yang salah. Di tempat yang tak dibenarkan ke. Lebih kurang gitulah ya. Nak buat training menembak, skill-skill ni semua buat dekat padang tembak yang sah, yang ada lesen, padang tembak lah. Dan kau pastikan kau pun ada lesen. Jangan kau tak ada lesen, kau pula pergi menembak. Besok polis siasat, kau ahli kelab menembak, kau pakai pistol siapa tembak? Tuan punya pistol tu pula kena orang. Okey. So tak ada wanted-wanted. Aku ni kalau orang fitnah apa kau. Aku sampai dari dulu aku termenung je tengok orang buat fitnah kat aku, sampai aku dah nak gelak sekarang. Pasal apa? Aku yang tak pernah terlibat dengan sebarang jenayah ni tiba-tiba kena fitnah rogol lah, menipu orang lah. Macam-macam. Bila aku suruh buktikan satu pun tak ada. Bila aku suruh tampil, tampilkan diri kan. Satu pun tak ada. Jadi boleh tuduh je lah, boleh fitnah je lah. Itu tanda dia fitnah kan. Masa beri-beri orang fitnah aku, oh tu jebat ni pernah merogol lah, jebat ni ada skandal dengan bini Tok Imam lah, apalah sampai Tok Imam bercerai-berai. Padahal Tok Imam bercerai-berai pasal dia pergi menikah lagi satu. Tak ada kena-kena aku pula. Dia yang kahwin sorok-sorok daripada bini dia kan. Itu aku pula terlibat. Satu orang pun tak timbul. Timbul lah aku nak tengok kan? Sebab apa dia tak timbul? Sebab kalau dia timbul, bodoh lah dia, kena saman lah dengan aku. Sebab apa? Fitnah, terang-terang fitnah. Siapa perempuan yang nak mengaku kena rogol dengan jebat ni? Kalau dia mengaku kena rogol dengan jebat, confirm kena saman. Pasal apa? Bila masa pula aku rogol kau? Kalau aku rogol, kenapa kau tak report polis? Bodoh ke apa? Kan? Ni jangan main-main report-report rogol ni. Macam-macam kelakar dia kan? Ada kawan aku dulu, dia cerita aku satu kes. Perempuan tu bergaduh dengan boyfriend, pergi report rogol. Bila polis panggil ambil statement macam mana kejadian rogol, semasa itu boyfriend saya duduk di tempat pemandu. Saya telah naik duduk di atas riba beliau dan saya henjut 3-4 kali. Perempuan tu yang naik atas dia pergi henjut, lepas tu pergi report kena rogol. Rogol apa macam tu? Tapi aku tak pernah lah buat kerja gila tu. Satu lagi, bila aku bercakap, usahkan orang yang apa makan cili terasa pedas tu je panas. Follower dia pun panas. Mula keluar, udah-udahlah tu jebat. Dahlah tu kan, cukuplah tu. Aku nasihatkan dahlah, tak payah layan lah, apalah. Tapi masa orang tu mengata kat aku, dia like, dia komen. Bila aku kata balik sikit je, dahlah tu, follower dia pun terkesan tu. Aku sindir je pun, bukannya aku kata tepat kan? So siapa yang pergi kaitkan dengan mana-mana individu, itu korang punya pasal lah. Andaian korang takkan jadi tanggungjawab aku pula. Siapa suruh korang berandai kan? Aku cakap baby bond. Siapa baby bond kan? Korang kata oh baby bond adalah botak bond. Itu korang punya pasal lah, aku tak cakap. Itu tak pasal lah. Okey. Hidup ni kena berakal, kena bijak, kena ambil masa duduk diam tengok. Jangan beria sangat. Keloloh sangat, beria sangat. Oh nak tunjuk pandai lah apa semua, nampak macam orang gila, nampak macam orang bodoh. Ada orang, dia punya nak yakinkan orang kata dia tu terpelajar, dia tu hebat, sampai tunjuk sijil kat dalam laman sosial. Dia tunjuk sijil, degree, diploma lah, apalah semua. Padahal masa dia duduk bekerja sebelum dia kena buang, bertahun-tahun dia kerja, satu cakok pun tak ada kat baju dia. Kalau dia pandai takkanlah satu cakok pun tak ada, kan? Orang lain masuk pakai SPM je. Ada juga corporal, dia masuk bertahun-tahun tak ada. Pasal apa tak ada? Tak apa-apa. Tu pasal lah pangkat pun tak ada. Betul tak? Adik aku masuk polis. Masuk-masuk, hari ni dah corporal dah. Baru berapa tahun je dia kerja. Aku ingat baru 3 tahun, 4 tahun corporal dah, kan? Ini yang aku cakap apa. Orang lain masuk polis, pencen polis. Dia masuk polis, pencen pakai jam kat kaki lah. Pencen apa ni? Ditamatkan perkhidmatan bermula dari tarikh lapor diri ke pusat latihan. Kau faham tak ayat tu? Bermakna dia dibuang kerja bermula daripada tarikh dia lapor diri. Makna tak ada pencen, tak ada apa. Dia dikira tak pernah masuk kerja kerajaan, kan? Orang pencen ada kad pencen, dia pencen ada kad. Dia pencen tak ada kad pencen pun, kan? Sembang pandai. Kalau pandai takkanlah kau jadi macam tu. Kalau pandai, orang pandai ni benda pertama yang dia pandai adalah pandai jaga diri dia sendiri. Kalau diri sendiri pun tak pandai jaga, macam mana? Okay, so ada apa-apa lagi nak tanya? Muhammad Subki, penakut. Tak apa, penakut pun tak apa. Daripada berani macam kau, otak pun tak ada, nak buat apa? Ni, ni jual ketum. Jual ketum. Nak tanya, Bat. Aduh. Tanya je, Bat. Aku ketawa banyak kali lah. Korang yang tak dengar. Aduh. Baby Bond. Baby Bond. Menyala tersandar kat kursi, pegang telur sudah. Aduh. Muhammad Subki. Dia ni apa hal dia ni? Gila ke apa Muhammad Subri ni? Ha? Penakut. Kau berani mai jumpa aku. Alah, seimbang ke. Tapak kosong kenaikan 50 sen. Aku tu lock 100 pin. Hello bro, ngetih lah. Nak mengetih lah ni, kan? Tapi ni live ni ramai orang, kan? Dia tunggu juga. Balik Teping ke lah, tak payah cerita lah. Kita pergi kena apa, Kuetiau Pucuk Paku, Taman Kaya. Tempat Zul. Zul bodyguard tu. Masuk 30 cuci 50. Ini tak judi ni semua tak habis-habis. Azlan Lano. Lari buat apa? Kereta sedap-sedap, enjin sampai 2.8. Lari buat apa? Lari pakai kaki. Mana ada orang lari naik kereta? Oh, aku kalau simpan janggut bukan macam baby. Aku kalau simpan janggut kerana ikut sunnah lah. Niat mau betul lah. Kadang tak dapat pahala. Apa tu? Ali Bashar. Alamak, kau sebut baru teringat dia. Lama dah aku tak dengar khabar dia tu. Apa cerita dia tu sekarang? Sihat ke dia? Entah. Hari tu apa cerita lari masuk balai? Entah. Aku tak payah lari. Pasal aku naik kereta, pergilah balai. Bawa lah orang yang serang kereta aku tu pergi balai sekali. Dia mengamuk dalam balai tu, dia punya pasal lah, kan? Ayat lari tu tak apa kena. Jebat main minta sebelum. Oh, aku benda-benda yang bukan-bukan ni tak boleh masuk, kan? Kena sebalut lah pula ni semua. Mati tu. Aku minum ketum boleh mati aku rasa. Oh, bila aku cakap baru kira pelaga orang. Bila orang kutuk aku, hina aku, oh tu dapat pahala eh. Macam tu eh. Alah, cakap je lah. Bila kena balik dah tak tahan. Kan? Kalau tahan tegak lah. Kau mengata kat aku tegak elok eh. Bila aku kata balik, kau pun mau steady lah. Tegak. Kan? Janganlah. Aduh. Baru kena sindir dah tersandar. Macam mana? Kan? Nak adakan sesi maki-maki, kita buat sesi maki-maki lah. Gentle lah. Adab lah. Kan? Aku nak mengatakan kau, nak kena ikut cara kau. Nak kena ikut selera kau. Nak kena ikut syarat kau. Tak payah syarat. Kita langgar je. Kau langgar aku langgar kau. Ha, habis. Ha, siapa tak tahan, dah keluar. Siapa tahan, tunggu lah. Tapi aku tengok banyak tak tahan. Itu aku sindir. Belum aku kata. Ni cerita apa? Lari masuk balai, lari masuk balai. Cerita apa hampa ni? Kan? Bodoh lah. Joseph tu pun dah jadi kawan aku lah. Kan? Memang koyak lah kan. Aku ni bukan bangsa bercakap dengan mata atau telinga orang. Kalau aku nak membakar, kalau aku cakap dengan mental orang tu. Ha. Kalau nak belajar teknik dia, kalau pergi cari kelapa muda sebiji dengan kambing golek seekor. Pengeras dia lah. Nanti aku turun kalau ilmu tu. Muhammad Nazri, kayu baseball, tanya Joseph. Ha, aku dengar boleh dah ambil lah. Kurus lah puasa kan. Bulan puasa, PKP lah apa semua. Ha, kurus sikit lah. Oh, aku kalau buat live tak payah tunggu 1K, 3K. Aku buat live, aku terus cakap. Siapa lambat lantak lah kan. Nak masuk, kau masuk lah. Ha, aku buat live macam tu pun 3K lah. 3K ke banyak ke? Sikit lah. Buat YouTube lah, 40K, 50K. Kan? Tadi macam Ujang cakap lah kan. Kami duduk teropi kanar tadi. 4 orang. 4 orang makan, alah, makan tak kenyang punya. Makan saja layan-layan sembang kan. Pun 3-400 bayar tadi. Kan? Sate Tropicana 1 batang RM50. Kan? Sate dekat Penang tu yang apa Baby Bond jual tu 1 batang RM1. Siapa nak makan sate dia? Sate murah tu orang tak makan. Kami makan Tropicana. Bakar darah punya statement. Tak percaya tanya Ujang. Kan? Kan? Lu punya sate 1 batang RM1.50. Kita orang makan sate kat Tropicana 1 batang RM50. Amirul Shah, jangan sembang bikin. Sembang bikin apa? Sembang bikin apa pun. Heran apa? Syed Muhammad Izzuddin, jangan maki keluarga family dia. Apa dia maki aku ni apa sebatang kara, tak ada family ke? Ha, jadi jangan bila orang maki balik barulah nak pusing sana pusing sini. Kau maki je orang tu mesti melibatkan family dia. Sebab apa? Bila kau buat fitnah kat jebak, kau maki jebak semua, family aku pun tengok. Kan? So, tak libatkan family. Libatlah. Bila dah libatkan macam tu, libatkan kawan-kawan aku, libatkan family aku, libatkan orang yang kenal aku lah apa semua kan. So kalau aku maki balik, libatkan keluarga ke, tok nenek kau ke, kau kena tahan lah. Betul tak? Ha. Mana ada orang kena maki tak libatkan orang lain. Kalau maki je mesti libatkan family punya. Gangster 2020 bermodalkan viral. Zaman berubah, zaman ni berubah. So siapa yang masih bermentalkan zaman-zaman dulu, itu yang dia menggunakan kederat. Sebab apa? Orang yang menggunakan kederat ni adalah orang yang dah kalah awal. Pasal apa? Dia gagal menggunakan akal dia. Dia gagal menggunakan akal dia untuk kawal emosi dia. Ni tanda-tanda orang tu gagal. Faham tak? Zaman sekarang orang fight guna akal je. Taktik, akal, idea, psycho ni je. Orang tak guna kederat dah. Tu zaman Belanda dulu orang pakai kederat. Faham tak? Mak bapak kita dulu, dia didik kita pakai apa? Pakai pelepah kelapa, pakai rotan, pakai hanger. Tahu pasal apa? Pasal mak bapak kita tu, dia hidup zaman baru, penjajah baru pulang ke negara asal mereka. Jadi di segi education, di segi pendidikan psikologi anak-anak ni belum ada dalam pengetahuan ibu bapa kita. Jadi dia didik anak dia dengan gunakan arahan, perintah dan patuh. Jangan cakap banyak. Sebab kalau tanya kat dia kenapa tak boleh, dia pun susah nak explain. Jadi kau jangan cakap banyak lah, dia rotan. Faham tak? Zaman sekarang ni kalau ada lagi orang didik-didik budak ke apa ke pakai rotan, kejap-kejap pakai rotan, kejap-kejap pakai rotan, orang tu sebenarnya kemahiran pemikiran dia tu kurang. Dia gagal untuk nak masuk dalam pemikiran budak tu. Macam mana dia nak psycho budak tu, macam mana dia nak tarik perhatian budak tu, macam mana dia nak memberi kefahaman kepada budak tu. Kurang. Jadi dia pakai otak lah. Sama juga yang acah-acah gangster ni, dia orang otak kurang, dia orang terpaksa pakai kederat. Tu yang ajak bertumbuk lah, jumpa lah, bawa geng satu lori lah, satu bas lah, satu trailer tu semua. Itu je lah kemampuan dia. Tapi bila jebat entam balik, jebat tak entam pakai satu lori, satu bas. Jebat entam pakai psycho je, pakai otak je. Lari. Faham tak? Sebab tu ketajaman lidah dan akal ni lebih tajam daripada mata pedang. Belajarlah. Kau bergaduh, masuk lokap. Bodoh lah. Macam aku itu hari. Aku pun tak tahu kenapa aku masuk lokap. Kalau tanya kat aku personally, aku pun tak tahu kenapa aku kena. Kan? Kalau Joseph kena tu aku tahulah. Pasal apa? Dia serang kereta lah pula. Memanglah dia kena lah. Aku ni kena pasal apa? Tapi tak apa lah kan? Sebab apa? Kita kena ikut peraturan lah. Dah dia nak tahan kita, nak buang kita luka, kita ikut je dulu, tak apa. Nanti pergi mahkamah kita cerita lah. Okay, aku nak tutup dah live ni. Nak turun, dah gelap dah hari ni. Entah, aku tak tahu cerita race boy pasal apa long Burma tu, aku tak tahu cerita. Hilang, sepi, entah ke mana tak tahu dah. Tak apalah, biarlah kat dia kan. Dengar kata nanti dia nak kena balik ke apa, ataupun dia nak kena dihantar ke negara lain, aku tak tahu. Dengar lebih kurang gitulah. Dia akan dihantar ke negara lain atau balik negara dia. Perang zaman sekarang, orang berperang pun pakai psikologi. Tun Mahathir, dia main politik, berperang dengan parti-parti politik. Ada nampak dia pergi bertumbuk? Tak ada. Dia pakai ni je. Bila dia dapat kuasa, habis. Semua orang nak dia kerjanya. Kau tak nampak? Ketajaman IQ dan lidah tu, Tok Najib tu pun boleh naik turun kot tu. Silap air bulan lah. Sebab apa? Pakai IQ je. Kau ada nampak dia bertumbuk dengan Najib? Tak ada kan? Dia relax je. Planning, fikir. Jangan malas fikir. Kita nak maju, kita nak jadi bangsa yang dihormati, ya? Melayu yang dihormati di tanah Melayu. IQ mesti tajam. Baru kita orang tengok kita orang takut. Bukan orang tengok kita orang takut sebab kita kuat, kan? Orang tengok kita orang takut sebab orang terfikir apa yang dia fikir. Itu nama dia perang psikologi. Okay, aku dah tutup live ni. Pasal apa dah nak maghrib. So nanti bila senang-senang kita buat lagi. So penjelasan dah ada semua. Apa-apa rujuk dekat live ni. Isu-isu sebenarnya aku tak perlu pun nak jawab tomahan-tomahan, pinah-pinah orang ni semua. Kalau aku jawab tak habis, dia akan timbul cerita baru. Aku tak ada kerja lain dah, duk jawab cerita tu buat apa. Lagipun yang tanya-tanya tu level-level sampah aja, level-level bawah ni. Level-level kaki merepek ni tanya layan buat apa benda tu semua. Nanti kita tak boleh nak buat kerja lain. Kalau dia ada belakang aku kalau Eric Azizi, kalau dia ada belakang aku kalau dia okey lah tu. Kan? Aku offer dia pun one by one. Bagi tahu kat mana aku pergi. Sorang-sorang lah kan? Faizal Izwan, sudah-sudahlah. Bila aku bercakap sikit dan sudahlah apa semua. Masa dia mengata aku kutuk aku, kau like. Alah, masuk lokap biasa tu. Kan? Papa Gomo masuk. Mana satu menteri yang tak masuk lokap ni? Masuk. Kalau kau jadi public figure, fighter macam aku ni, bersedialah kau. Silap hari kau mesti masuk dalam ni. Tapi masuk, janganlah masuk sangkut kes. Masuk reman apa tak apalah, tu biasalah. Kau kena hadap tu. Masuk reman ni semua kemungkinan besar untuk berlaku kau tu ada. Abdul Faiz. Ya, tadi kami lepak topik kanan. Abdul Aziz Muttalib, pantun tak sedap ah. Aku dengan Joseph dah jadi brother. Kan? Sebab apa? Bila kena tu baru dia sedar rupanya Burma tu bukan Melayu, bukan rakyat Malaysia. Kan? Macam Datuk Ayub Han cakap lah, dia adalah berstatuskan penduduk sementara. Penduduk tetap pun bukan. Muhammad Alif Tok Muda. Ya betul. Hidup berakal, mati jangan berantu. Okey, kita tutup live ni. Dia naik sampai 2.4. Tadi 3 tak salah aku. Dia mesti ada pro and kontra. Mesti ada orang hater, mesti ada orang yang follow. Ada orang suka, ada orang tak suka. Itu biasa. Kan? Orang handsome macam aku ni takkan semua orang suka. Kalau semua orang suka, mati kena rogol aku. Mesti ada yang tak suka. Sembang seronok dengar tapi kenyataannya hampas. Kalau dah kau dengar pakai hati busuk, memanglah kau tak faham. Dengar pakai otak, mesti kau faham apa aku cerita. Hari tu tak dapat jumpa. Kami tunggu sampai pukul 9 malam lebih lah. Last kali kami dinasihatkan beredar dan tinggalkan kawasan tu. So kita orang balik je lah. Daripada pukul 3 petang tunggu sampai 9.30 malam tak datang, tunggu apa lagi? Lama gila aku tunggu. Kesian kat polis-polis yang standby kat situ pula kan. Okay, so tak ada siapa. Cerita long-long ni tak payah sembang lah, buang masa je kan. Korang semua dah tahu, satu Malaysia dah tahu dia siapa kan. Apa rekod-rekod dia apa semua dah lah. Aku nak buat apa layan lagi tu semua. Buang. ha? So ada siapa lepas ni? Ada Baby Bond. Ni pun aku nak kena tengok tahap kematangan dia, tahap dia menggunakan akal dia, semua nak tengok. Kalau dia pun sampah, tak payah layan sangat. Biar dia melupur, biar dia datang sendiri buat hal dengan aku ke, itu lantak ke dia. Kita jangan pergi cari pasangan dia, kan masuk lokap pula. Biar dia cari. Senang aku nak jawab. Kau ni tinggal kapal ke apa? Aku cerita benda yang orang tanya lah. Alah, penat nak layan. Joseph mana Joseph? Kasih komen sikit Joseph. Dia orang semua tak faham lah. Okey, tutup live ni. Oi, lama sangat ni. Berapa minit dah ni? Oh, tak boleh. Nak maghrib dah. Nanti kita sambung lagi. Okey. So, sekian. Wassalam. Jumpa lagi. Terima kasih kepada semua. Mak John baru masuk lah lambat. Orang nak pergi semayang lah, Mak. Okay, bye. Assalamualaikum.